pasangan dua mempelai yang di hari yang diraikan pada hari ini. Diikuti pembawa dulang pa daripada pengantin lelaki juga pengantin perempuan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Yedi di Serai FM, jauh dari mata dekat di hati. Hai, apa khabar semua adik-adik saya, sahabat Yedi di luar sana. Sebelum perkongsian Yedi pada hari ini, jom sekali bersama Yedi untuk berselawat kepada besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey, terima kasih banyak-banyak. Dan untuk perkongsian Ayali pada hari ini, Ayali akan membawakan detik-detik bersejarah bagi anak saudara Ayali, iaitu Abang Aru, sempena perkahwinannya. Dan cerita hari ini adalah mengenai Berarok. Ayali akan berkongsi program Berarok sempena perkahwinan anak saudara Ayali, iaitu Abang Aru. Jadi jom kita saksikan suasana perarakan yang Ayali akan kongsikan bersama pada kali ini. Jom kita terjah. Okey, beginilah dia. Orang panggil nak turun rumah ni. Apa-apa pun sedang dibawa turun. Hari ni 9 rasanya yang akan mengiringi dayang, yang akan dibawa oleh dayang-dayang untuk mengiringi pengantin lelaki yang baru. Inilah dia pembawa dulang, lelaki pembawa dulang hari ini. Dan dia baru pengantin. Apa jadi penonton pula tu? Jadi penonton pula dah. Jadi penonton pula dah. Okey, kita akan memasuki perkarangan. Blok lah. Nak tubik ni. Mari lagi. Depan lagi. Ekor panjang tu. Depan lagi. Panjang lagi. Ekor panjang lagi ni. Lagi apa? Boleh ya? Okey, kita akan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, sallallahu ala Muhammad. Omongan pengantin lelaki akan disambut oleh pengantin perempuan sebelum memasuki perkarangan rumah pengantin perempuan. Inilah pertemuan dua mempelai yang diraikan pada hari ini, iaitu pengantin lelaki Abang Au dan pengantin perempuan. Okey, lama sikit eh. Nani. Dan ini pembawa pa pengantin perempuan. Manakala ini pembawa pa pengantin lelaki. Okay.
dengan dua mempelai yang di hari yang diraikan pada hari ini. Diikuti pembawa dulang pa daripada pengantin lelaki juga pengantin perempuan. Dan dia barisan omongan daripada pengantin lelaki. Oke, kita akan masuki pekarangan rumah pengantin. Masih bergambar bersama member-member kalakan yang telah untuk pasangan pengantin pada hari ini. Selamat pengantin baru buat Abang Aus dan juga pasangan iaitu Nani. Semoga menjadi pasangan yang bahagia sehingga kecanggah, pasangan yang romantik, pasangan yang dianugerahkan zuriat yang soleh dan solehah. Doakan bersama. Okey, sekali lagi kami silakan ayah Reda Monda, pengantin lelaki untuk bergambar dengan pengantin. Dan juga ahli keluarga terdekat bolehlah ke pelamin untuk bergambar seterusnya dan juga sesi salam restu kerana hari ini hari Jumaat. Kita agak kesentukan waktu. Pada para tetamu dan juga rombongan pengantin lelaki, kami silakan untuk berjumpa selera. Mai tadi hiasan, pengantin baru kita raikan. Hai mato lah Kiki. Okey, mana. Okey. Okey, jangan nak tunggu lah. Mana Kak Abi? Okey, boleh jadi gambar dia. Kak Abi, mari salah Abang. Naik. Okay, ini bergambar kenangan satu family. Okay, boleh dok. Mohon bersedia untuk ahli keluarga sebelah pengantin perempuan kepada bonda.